الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد اشرف الانبياء والمرسلين قائد الدعاة المجاهدين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأخرة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل دينار أفضل دينار ينفقه الرجل دينار ينفقه على عياله ودينار ينفقه ينفقه على دابته في سبيل الله ودينار ينفقه على أصحابه في سبيل الله الحديث أخرجه مسلم في الصحيح مقصودنا سبد النبي رسول الله صلى الله عليه وسلم سأفضل أفضل دينار yakni wang ringgit yang dibelanjakan oleh seseorang ialah wang ringgit yang dibelanjakan untuk keluarganya yakni untuk menanggung keluarganya dan seafdol afdol dinar wang ringgit yang dibelanjakan untuk binatang tunggangannya bagi berjuang pada jalan Allah subhanahu wa ta'ala dan seafdal-afdal dinar yang dibelanjakan seseorang untuk sahabat-sahabatnya yang berjuang pada jalan Allah subhanahu wa ta'ala hadis ini dikeluarkan oleh Muslim dalam sahih dalam kitab bab zakat dan seterusnya disebut oleh Al-Imam Nawawi dalam kitab Riyadus Salihin dalam bab an-nafaqatu 'alal 'ayal yakni memberi nafkah di ke atas keluarga hadis yang kita bincang ini menyatakan bahawa di antara perkara yang perlu ambil perhatian oleh orang-orang Islam ialah bagaimana membelanjakan hartanya dan mestilah mereka menilai sejalan manakah yang memberi manfaat kepada diri mereka di sisi Allah subhanahu wa ta'ala sebagaimana yang dijelaskan dalam hadis ini tiga golongan yang ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mengikut peringkat yang sangat baik yang sangat afdal yang paling afdal sekali ialah dan merupakan suatu kewajipan seseorang membelanjakan harta untuk menanggung ahli keluarga dia anak isteri dia dan mereka yang berada di bawah tanggungan termasuk ibu bapa dan seumpamanya dan yang keduanya ialah seseorang yang membelanjakan hartanya bagi memelihara binatang tunggangan di zaman Nabi SAW menggunakan binatang tunggangan di zaman kita kenderaan di zaman kita ah ha, dengan kereta dan seumpamanya dia menanggung keperluan-keperluan ha, itu semua adalah hati yang sangat besar ganjarannya di sisi Allah Subhanahu wa taala dan yang ketiganya ialah orang-orang yang menampung ataupun yang memberi sokongan kepada mereka berjuang menegakkan agama Allah dengan memberikan bantuan-bantuan yang sewajarnya kepada mereka di sana ada hadis-hadis yang berkaitan dengan ketiga-tiga perkara ini perkara yang berkaitan dengan afdal seafdal afdal menginfakkan harta kepada keluarga ialah an abi ra radhiyallahu anhu qal qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqabah ودينار تصدقت به على مسكين ودينار انفقته على اهلك اعظمها اجر الذي انفقته على اهلك. الحديث اخرجه مسلم. كيف ابي هريره رضي الله تعالى عنه كثير طلب سبد رسول الله صلى الله عليه وسلم ست دينار ينكم pada jalan الله سبحانه وتعالى dan دينار yang kamu belanjakan untuk membebaskan hamba yang satu dinar yang kamu belanjakan untuk yang kamu beri sedekah ini bantuan kepada orang miskin yang satu dinar yang kamu belanjakan untuk keluargamu maka yang paling afdal yang paling besar ganjarannya ialah apa yang engkau belanjakan untuk ahli keluargamu dalam hadis yang lain an sa'ad bin abi waqas رضي الله تعالى عنه في حديث طويل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت بها حتى ما تجعل في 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 امرأة حتى ما حتى ما تجعل في في امرأتك في أو كما قال بن سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه dalam hadis yang panjang Rasulullah SAW telah bersabda kepada sesungguhnya tidaklah kamu belanjakan kamu nafkahkan satu nafkah dengan tujuan untuk mencari kerajaan Allah Ta'ala melainkan kamu akan dapat pahala dengan nafkah tersebut sehinggalah kamu masukkan makanan ke dalam mulut isterimu dapat pahala yakni makanan yang dimakan oleh isteri dapat pahala juga oleh suami Men menunjukkan ha, memberi ataupun ha, memberi nafkah kepada keluarga adalah perkara yang wajib yang mesti diutamakan dan diberi pahala di atas perkara itu wa an abi sa'id wa an abi mas'ud al-badri radhiyallahu ta'ala anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza anfaqa ar-rajulu ala ahlihi nafaqatan yahtasibuha fayalahu sadaqah daripada Abi Mas'ud Al-Badri Abi Mas'ud ini ialah ahli badar radiyallahu ta'ala anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya apabila seseorang memberi sedekah dan yang memberi infak ataupun membelanjakan harta menanggung keluarganya menanggung isterinya dengan sesuatu tanggungan maka ha, ianya mendapat, yang mendapat pahala sedekah dan disebut dalam hadis yang lain kafa bil mar'i isman ay aman yaqut cukuplah seseorang itu berdosa apabila ia mengabaikan orang di bawah tanggungjawabnya yakni tak beri makan tak beri minum tak menanggung ha, kepada keluarganya merupakan dosa yang sangat besar maka ini adalah tanggungjawab yang sangat penting yang perlu diutamakan dalam kehidupan dunia pada hari ini tetapi dalam masa yang sama kita janganlah ha, membesarkan tangan keluarga semata-mata tanpa kita mengira daripada sudut yang lain yakni tanggungjawab tanggungjawab terhadap umat Islam terhadap ha, jemaah Islam dan seumpamanya ramai di kalangan masyarakat kita yang sanggup menghabiskan wang ringgit beribu-ribu dan banyak lagi lebih daripada itu sanggup untuk ahli keluarga tetapi untuk belanjakan perjalanan Allah untuk menegakkan agama Allah 10-15 ria berkira berkira kerana apa tak nampak ganjaran tapi kalau beli handset anak 2-3 tak berasa apa ha, ini perkara yang berlaku dalam masyarakat kita maka kita hendaklah ha, um, tanggungjawab yang diamanahkan oleh Allah itu kita tunaikan sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah dan Rasulnya janganlah apa yang kita belanjakan itu nanti akan memberikan bala bencana di hadapan Allah yang kita didakwa di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala dan di sana ada hadis yang berkaitan kelebihan orang yang menyediakan kenderaan untuk berjuang menegakkan agama Allah subhanahu wa ta'ala antaranya ialah hadis daripada Ansah bin Al-Hamzalah Qala Qala Rasulullah SAW Al-Khairu Ma'qudun fi nawasiha Al-Khairu إلى يوم القيامة وأهلها معانون عليها ومن ربط فرسا في سبيل الله كانت النفقة عليه كالماد يده كالماد يده بالصدقة لا يقبضها داي قال سهل بن الحنظلة كاتئني طلب رسول الله صلى الله عليه وسلم الخيل كدة yang diikat yang ditambak ha itu yang ditambak yang sehinggalah hari kiamat yang, yang diikat dengan tujuan untuk menegakkan agama Allah subhanahu wa ta'ala dan ahli keluarganya yakni tuang punya binatang itu satu ahli keluarga yang mempunyai binatang itu bantu-membantu -bantu untuk menjaga kuda tersebut maka dia mendapat kebaikan yang besar sehingga hari kiamat dan barang sesiapa yang menambak kuda pada jalan Allah Subhanahu wa taala setiap nafkah yang diberikan untuk kuda yakni apa makanan makan minumnya air tak kira apa sahaja yang diperlukan oleh binatang kuda ini maka seolah-olah dia menghulurkan tangannya yakni memberi sedekah tidak tidak henti-henti itulah umpamanya kelebihan orang yang memberi nafkah ataupun yang memberikan keperluan kepada binatang itu maka seolah-olah dia berderma sepanjang masa maka beritah juga orang yang menyediakan kenderaan dia Apa pada hari ini kenderaan tak kira lah apa saja jenis kenderaan yang kita ada kita sediakan untuk berjuang menegakkan agama Allah subhanahu wa ta'ala minyak yang kita yang kita bayar minyak selenda yang kita bayar yang kita tukar tayar botok semua sekali dinilai oleh Allah subhanahu wa ta'ala setiap nafkah itu seumpama dia belanjakan harta yang tak henti-henti seumpama dia sedekah tak henti-henti itulah kelebihan menegakkan agama Allah subhanahu wa ta'ala dan di sana ada hadis yang lain an abi wa radhiyallahu ta'ala anhu anna sami'an Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul man yahtaba safarsan fi sabilillah imanan billah wa tasdiqan biwa'dihi fana kibahu wadhihi wa zawthihi wa bawlihi fi mizan yawm al-qiyamah barang sesiapa yang memelihara kuda dengan tujuan untuk menegakkan ugam Allah berjuang menegakkan ugam Allah subhanahu wa ta'ala yang keadaan dia beriman kepada Allah membenarkan janji Allah subhanahu wa ta'ala maka sesungguhnya ha, peka, benda yang mengenyangkan kuda rupuk dan seumpama yang mengenyangkan kuda minuman yang diberi minum kepada kuda Ad, ha? najisnya dan air kencingnya semuanya berada dalam timangannya pada hari kiamat semua dinilai bukan setakat peluh bukan setakat daging berat setara mana tapi dinilai juga ha, Tahir yang keluar air kencing yang keluar dinilai ditimbang pada hari kiamat Amal seorang yang ha, menyediakan binatang untuk menegakkan agama Allah subhanahu wa ta'ala oleh itulah ha, minyak kereta kita ha, minyak selenda dan seumpah metaya botok apa semua sekali ini yang kita belanjakan untuk fisabilah itu jangan bimbang akan dinilaikan ditimbang oleh Allah subhanahu wa ta'ala pada hari kiamat kalau kita faham yang ini ha, tak ada masalah lah pengangkutan tak akan jadi masalah ha, bila berlakunya bila ada keperluan kerana apa kelebihan yang, yang sangat besar yang dijanjikan oleh Allah kepada orang yang menyediakan kenderaannya dan seterusnya di sana ada hadis yang lain berkaitan dengan kelebihan orang yang membantu orang yang berjuang menegakkan agama Allah subhanahu wa ta'ala antaranya ialah ada sebut dalam hadis ini an Abi Sa'id radhiyallahu ta'ala anhu katanya Qala Rasulullah s.a.w ayyuma muslimin kasa musliman fa'uban ala urdin Kasahullahu min khadmin khadq al-jannah wa ayyuma muslimin at'ama musliman ala ju'in at'amahullahu min thimar al-jannah wa ayyuma muslimin saqa musliman ala wa'min saqahullahu min rah, min al-makhtum mas'udnya daripada ابي سعيد رضي الله تعالى عنه katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man man huwa al-muslim pakaian yang memberikan memberi pakaian satu pakaian kepada orang yang tiada pakaian Allah Ta'ala akan memberikannya pakaian daripada pakaian yang berwarna hijau di dalam syurga dan bangsa siapa yang memberi makan kepada seorang muslim kerana dalam keadaan lapar maka Allah akan memberi makan kepadanya daripada buah-buahan syurga dan mana mana orang Islam yang memberi minum kepada seorang Islam yang lain dan keadaan dahaga maka Allah akan meminum kepadanya daripada al-rahiqil makhtum maka al ini jadi antara sejenis arak yang sangat sedap dalam syurga dan banyak lagi hadis-hadis yang berkaitan kelebihan mereka yang memberikan bantuan kepada orang yang menegakkan agama Allah subhanahu wa ta'ala maka pengajaran daripada hadis ini iaitulah ha, Islam mengajar kita supaya kita membelanjakan harta biarlah kena pada tempatnya yang memanfaat kepada diri kita kepada dunia kita dan juga akhirat kita bukan sekadar dunia sahaja baik malahan akhirat dan nafkah yang paling afdal yang paling utama mestilah kepada ahli keluarga jangan kita belanja sehingga ahli keluarga kita kering minta sedekah dengan orang pula Ah ha, itu tak boleh ah ha, tak boleh Ah ha, di mana mestilah Ah ha, kita utamakan ah ahli keluarga dan keadaan batas sempadan yang digariskan oleh agama Ha, jangan pula israf, jangan pula melampau ataupun membazir. Ah ha, belanja membazir tak boleh juga. Tapi kedekut sangat ada boleh juga. Mestilah mengikut keadaan. Ha, yang diperlukan. Kemudian yang keduanya, kita hendaklah menyediakan binatang ataupun kenderaan kita untuk berjuang menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan bila-bila masa sahaja kita bersedia untuk berjuang menegakkan agama Allah. Itulah kelebihan yang diberikan kepada orang yang mempunyai harta benda yang mempunyai memiliki harta dunia ini jika sekiranya dibelanjakan kepada yang lain daripada itu maka dia akan menanggung kerugian dan akan menyesal penyesalan yang tidak ada arti lagi selepas daripada kematian aku lukau lihada wa astaghfirullahal azimali walakum Allah manfa'ni ma allamtana wa alimna ma yanfa'una Allah mazidina ilman wa zukna fahma Allah menjadikan jam'ana hadha jam'an mubarakah وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا شقيا ولا محروما اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وعملنا تامه فاغفر لنا ذنوبنا عامة ولا تعذبنا يوم القيامة اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر الفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا اللهم إن على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم, اللهم لا تحرمنا عن فيض رمضان اللهم لا تحرمنا عن فيض رمضان اللهم لا تحرمنا عن فيض رمضان اللهم إنا نسلك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك اللهم اجعل حبك أحب إلينا من أنس من آبائنا ومن الماء البارد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين فتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم رب اللهم أعز الاسلام والمسلمين، اللهم اصلح جيوش المسلمين وعساكر الموحدين والدعاة والمجاهدين، اللهم انصر المظلوم في كل مكان، اللهم قوي عزائمهم وثبت اقدامهم واجمع كلمتهم، اللهم دمر الكف المنافقين واهلك اعداءك اعداء الدين، اللهم انا نجعلك في نور اعدائنا ونعوذ بك من شرورهم ومن كيدهم على نحورهم، اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم اشف مرضانا وجرحانا وارحم موتانا. اللهم ارزقنا قبل الموت توبه وعند الموت شهاده وبعد الموت جنه ونعيما اجعل خير عمل خواتيمها واخر ايام يوم لقائك ربنا ربنا لا تزن قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من ادمك رحمه انك انت الوهاب ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين